Sebenarnya tahun 2020 kita ada 19,601 calon SPM yang tak hadir menduduki peperiksaan SPM. Okey, ini fakta. Calon SPM ni rata-rata setiap tahun kita akan ada tak lari lah. Paling sikit 300,000 lebih. Paling banyak kita ada 400,000 lebih. Setiap tahun kita ada sebanyak tu eh. Dan daripada 400,000 ni 10,000 calon SPM 2024 yang tak hadir menduduki peperiksaan Kalau kira 10,000 Maksudnya, muat satu konsert Aziatah Arena <tip> Tapi, kalau ikut nombor besarnya ni ada 400 ribu calon ni ada 10 ribu yang tak hadir dan daripada tahun 2020 kita ada apa? kita ada pandemik kita ada 19 ribu calon SPM yang tak datang tak hadir ok dia trend ni dia kian menurun Ha, tahun 2021 dah tinggal 14 ribu 2022 10 ribu 2023 10 ribu Macam itulah lah nombor je Dan tahun ni pun 10 Ya untuk netizen Mungkin ini news yang agak mengejutkan Tapi untuk advokator Ataupun aktivis pendidikan Yang terlibat dengan pendidikan secara langsung cikgu cikgu pengetua number ni taklah mengejutkan sangat kan sebenarnya sebab sama okey dan saya ada buat kajian here and there pasal pendidikan nombor satu ia menunjukkan tahap keseriusan ibu bapa dengan pendidikan anak-anak kenapa saya kata ibu bapa sebab anak-anak ni penjaga diri ibu bapa budak yang sit SPM umur dia 17 tahun 17 tahun ni masih di bawah tanggungan ibu ayah kalau ada budak-budak yang tak hadir SPM. Tak hadir SPM ni bukan tak hadir semua subjek tu bukan. Tak hadir SPM ni maksudnya dia tak sit paper penting, paper BM dengan paper sejarah. So dia automatically fail. Ini bukan budak yang sit datang exam tapi fail. Itu another category. Kalau tak ada dua tu punya grade, tak ada SPM, tak ada sijil SPM, tak dapat sijil SPM. Kalau fail pun tak dapat sijil SPM, kan? Okay macam mana nak tengok mak ayah serius ke tidak dua subjek ni paling asas lah bahasa Melayu bahasa kebangsaan sejarah kita punya jati diri kan dari sini kita faham eh ramai juga mak ayah yang tak ambil kisah dengan pendidikan anak, -anak. walaupun nombor tu berkurang tapi patutnya ada ke isu CICI ni dalam dunia yang Makin laju Makin cepat bergerak ni Tak sepatutnya ada isu Sepatutnya kita Equip anak-anak kita Dengan ilmu dan pendidikan The very bare Minimum Ialah untuk menyediakan Mereka mendapat sijil yang Memudahkan mereka Untuk minta kerja Kat mana-mana je SPM ni penting Takde SPM Orang tak nak ambil kerja Kat Pamak Western Suara kata Dia nampak macam Sikit Tapi kerja-kerja Retail Dekat kedai-kedai ni Penting untuk anak-anak Kan Dan nombor dua Suka ataupun tidak Ini antara perkara perkara yang dibincangkanlah oleh pakar-pakar pendidikan, aktivis dan sebagainya. Kenapa berlakunya ketidakhadiran SPM ni kan? Kecicilan pendidikan yang telah bermula lama sebelum SPM. Apa benda kecicilan pendidikan ni? Masa dia sekolah rendah, dia tak boleh membaca. Kita memang ada data budak-budak yang tak boleh membaca yang dekat pemulihan daripada darjah 1 sampai darjah 6. Kalau maksudnya kita ada budak darjah 6 dekat pemulihan, form 1 dia boleh baca tak? Dia dekat pemulihan lagi. Tapi dia masih masuk tingkatan 1. Makin susah tak pedagraf ataupun perenggan dalam buku, makin susah kan? Mungkin juga bertukar bahasa kan Contohnya dalam bahasa Inggeris Apa lagi susah dia nak membaca Ada tak minat budak tu nak datang sekolah Dia akan sama ada datang sekolah Tapi tak selalu Datang sekolah, buat masalah disiplin. Datang sekolah, beberapa bulan sekali. Kita dah jumpa banyak kes eh. Kalau you tak nak care untuk anak you at that age, yang sepatutnya ada dapat pendidikan yang elok lah masuk dalam sistem, tapi you tak care enough untuk paksa dia, untuk marah dia, untuk hukum dia. Maksudnya, you tak, you nampak tak, you tak deliver kasih sayang you betul-betul dekat anak you. It might be salah cara you menunjukkan ataupun menzahirkan rasa sayang tu. You mungkin rasa you sayang anak you, tapi sebenarnya, sebab dia tak bersungguh pun nak kain terbaik untuk dia. Yang ketiga, ada skil-skil terpencil sebab kahwin awal. Setengah negeri, budak boleh kahwin dah umur 16. Kalau dah kahwin, boleh mengandung kan so kalau mengandung beranak macam mana nasib SPM jadi yang ke seterusnya sebab sakit lah ha, sakit ni sebab yang terpencil lah ha, mana dia boleh ada daya kuasa untuk menahan kesakitan tu tapi ini antara punca-punca kenapa ada budak tak datang SPM ni lah jadi kalau orang cakap kan ah ha, sepatutnya boleh diselesaikan bertahun-tahun budak tak hadir SPM kan takkan tak ada intervention tak ada langkah penyelesaian ada kalau tak selesai juga maksudnya nombor satu kemungkinan dia tak cukup giat lah tak cukup besar-besar kan nombor dua kita tak mendapat kerjasama yang baik daripada pihak-pihak yang sepatutnya membantu untuk memberikan pendidikan yang baik pada anak-anak. Pendidikan ni dia bukan sekolah saja, Dia bukan guru. Bukannya kita, mak ayah hantar anak ke sekolah. Anak aku pandai ke, anak aku bodoh ke, cikgu lah yang decide. Tak. Kalau kita hantar anak kita ke sekolah, dia tak menyelesaikan masalah tu terus. Kita kena participate dalam sekolah. Cikgu tu tugas dia untuk membimbing dalam sudut ilmu. Selebihnya tu ahlak, jati diri kita sebagai mak ayah. Hmm, itulah dia. Tapi kalau semakin ramai parents tak sedar hal ni meletakkan beban pendidikan tu pada bahu cikgu, pada bahu pengetua, pada bahu PPD, JPN, KPM semata-mata kerajaan semata-mata, susah kita nak baiki masalah pendidikan negara kita ni. Jadi tahadi SPM ni sebab sisi pendidikan kena daripada awal selesaikan. Waktu dia form 1, form 2, form 3 tu kena push, kena kejar betul-betul. Waktu dia dah beberapa tahun ataupun setahun dua sebelum dia sit exam kena panggil lah dia pergi sekolah juga buat ziarah kasih lah tapi dia semua akan memerlukan kos yang tinggi Okay orang akan tanya kan orang cakap macam RM10,000 je setiap tahun kan ya risau tadi kan you kata calon ada RM400,000 RM400,000 yang tak datangnya RM10,000 eh ya, nak risau apa tak ada SPM ni bukannya tak boleh cari rezeki boleh rezeki ni Allah yang tentukan tapi kita kena tahu ada usaha ada doa baru dah ada rezeki kan kita kena beriman dengan sunat tuah lah. jadinya, kalau kita tak usaha betul-betul, dapatlah rezeki yang macam tu je kan. Apa risiko, apa pekerjaan yang boleh di diperoleh kalau kita tak ada SPM? Meniaga dekat kedai, mungkin kedai sedara mara kan. Tapi konsekuensinya apa career pathway, laluan kerjaya tu. Dan orang yang tak ada pendidikan yang baik, dia tak boleh nak build bisnes pun. Kalau ada pun bisnes, banyaklah masalahnya. Contohlah tengok Kai Ruaming lah, pandai kan, seber-sebi elok. Elok bisnesnya, pandai orangnya. Pandai ni bukan kira berapa banyak, eh tapi kau tak belajar lah. Belajar ni dari sistem, disiplin. Dapatlah masyarakat yang tak berpendidikan. Itulah kesannya. Dan bayangkan, 10,000 jadi 50,000 dalam masa 5 tahun. Ha, 50,000 yang tak ada sijil ni beranak. Apa berlaku? Macam-macam boleh berlaku. Anak takkan terdidik dengan baik, masyarakat makin teruk, crime rate makin tinggi. Tak ada kerja, desperate, desperate mencuri, merompak, buat jenayah. Itulah kesannya. Modal insan hujungnya dah macam toko belia dah aku ni.